tindakan mengadakan demonstrasi ketika pandemik dianggap perbuatan tidak bertanggungjawab dan menyusahkan banyak pihak. Timbalan Pengerusi Pertubuhan Intelek Wawasan Malaysia Intelek, Muhammad Ashraf Zainal Abidin berkata, peserta perhimpunan mempunyai risiko menyebar serta mencetuskan kluster baru. Frontliners berhempas pulas menyelamatkan ribuan nyawa, dan bayangkan kalau ada sebahagian besar daripada peserta protes jalanan yang dijangkiti COVID-19 dan membawanya ke rumah dan menjangkiti ahli keluarga, ibu bapa dan sebagainya yang kemungkinan membawa kepada kematian. Betapa ramai yang akan menerima kesan negatif. Tambahnya, jika kumpulan terbabit ingin menyuarakan ketidakpuasan hati terhadap kerajaan, pelbagai saluran lain boleh digunakan.